Serai kita putar. 3, kuat lagi. 4. 5. 6. 7. 10. 8, kuat lagi. 9. 10, lilit. Jangan salah. 4, 1, jangan salah. 2, lihat bola. 3. 4. 5. 6. 7. Siap. 17. Hey, awas, jangan punya dulu. Ayo. 18. 20. 21. 22. Tangkis.
nggak tahu minum. Tabung. Jangan di mulut, Cici. Tabung aus. Minum sedikit. Sedikit sekali. Ya, siap lagi. Siap.